Balik kampung terasa gembira. Perginya pula menaiki kereta. Awal bismillah pembuka bersyarah. Tak kenal maka tak cinta. Nama diberi Muhammad Zulharis bin Zulkhairi daripada Sekolah Menengah Agama Majlis Agama Islam Wilayah Persekutuan Kuala Lumpur dan berumur 17 tahun. Saya menjadi ahli kedai bomba sejak daripada tahun 2017 sehingga 2021 iaitu kini. Tanpa membuang masa, jom saya ceritakan sejarah kedai bomba dan penyelamat Malaysia. Kadet Bomba dan Penyelamat Malaysia ditubuhkan untuk mendidik para pelajar tentang bahaya kebakaran dan bertindak rasional apabila berlaku kecemasan. Ditubuhkan secara rasmi pada tahun 1985 dan menjadi salah satu program co-curriculum bagi sekolah-sekolah menengah di Malaysia sehingga kini. Ha, untuk pengetahuan anda semua, MRSM Sultan Abdul Samad merupakan sekolah pertama yang menganggotai Kadet Bomba dan Penyelamat Malaysia pada tahun 1985 dengan jumlah keanggotaan seramai 40 orang. Kalau tadi sejarah Kadet Bomba dan Penyelamat Malaysia, kali ini sejarah Kadet Bomba dan Penyelamat sekolah saya pula. Ditubuhkan pada tahun 2008 yang terdiri daripada 20 kadet lelaki dan 20 kadet perempuan pada awalnya, iaitu berjumlah seramai 40 orang. Guru penasihat Kadet Bomba dan Penyelamat Semamawi diterajui oleh Encik Muhammad Tarmizi dan Cik Rosli Zawani. Sekarang, kita pergi ke carta organisasi Kadet Bomba dan Penyelamat Semamawi. Dipimpin oleh Wan Arif Haikal sebagai pengerusi. Beliau turut dibantu oleh Zulharis sebagai naib pengerusi dan Syamil Hakimi sebagai setiausaha. Seterusnya, kita pergi ke visi dan misi Kadet Bomba dan Penyelamat Semamawi. Program dan aktiviti. Perjumpaan mingguan. Program anak angkat. Sehari bersama bomba. Dan program mendaki Bukit Beruga. Pencapaian. Ini pula pelibatan peribadi saya. Apa yang telah saya pelajari sepanjang bergelar kadet bomba dan penyelamat adalah menjadi insan yang berketerampilan, bertanggungjawab, mematuhi arahan ketua, berdisiplin dan tidak sombong. Ilmu kebombaan yang saya dapat pula ialah kawat kaki, kawat hos, pertolongan cemas, kimia kebakaran, ikatan dan simpulan, alat pemadam api dan peralatan kebombaan. Padi habis tinggal jerami, bakar dulu hingga bersih. Rupanya videoku sampai di sini. Cukuplah. Sekian, terima kasih.